status air sungai di Paras Bahaya dan Paras Amaran dikeluarkan kepada empat daerah melibatkan Bara, Maran, Temeluh dan Pekan. Berikutan itu, penduduk sekitar kawasan terbabit dinasihat bersiap sedia dan berwaspada. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS dalam satu kenyataan memaklumkan setakat pukul 11 pagi tadi, paras air Sungai Pahang di kawasan Jabatan Sungai Bara dan Waterfront Bara serta kawasan Sungai Kundang, Maran berada pada paras bahaya. Status bahaya turut diletakkan di kawasan Lubuk Pasu dan Kuala Kerau, Temeluh. Manakala kawasan Paloh Hinai, Pekan diletakkan dalam status amaran berikutan kenaikan paras air Sungai Pahang. Orang ramai diingatkan bersiap sedia dan patuh arahan pihak berkuasa.